Anda. Itu satu filem. Kita ada satu lagi filem untuk anda saksikan. KL Wangan. Woo! Dan kita ada... Kita ada pelakon legend kita, Faizal Hussein. Bersama dengan pengarahnya juga, Perkin Ibrahim. Yeah. Terima kasih. Baik, meluangkan masa. Selamat datang, selamat datang. Bang, terima kasih, okay. Kita kena start dengan abang. Kita buka soalan. Sebab abang gosip nombor satu, bang. Betul. Gosip nombor satu tau. Tuk-tuk-tuk, Faizal Hussein, gosip nombor satu. Watak Yudi tu. Watak Yudi tu dia macam... Kaki mabuk. Kelemek. Lepas tu abang kata abang dah ready untuk dikecam. Mungkin abang nak cerita sikit sebenarnya watak abang macam mana dalam cerita ni? Dia cerita ni macam ni. Bila kita buat cerita yang dark macam cerita KL Wangan ni, dia cerita tentang pelumba-pelumba malam. Okay. Jadi selalunya biasalah kalau macam dalam keadaan dunia macam tu, kemudian watak Yudi ni dia sebenarnya dia pro dalam bidang dunia pemotoran tapi dia fail dalam hidup dia. Sebab dalam cerita tu dia tak ada keluarga, dia tak ada isteri. Jadi ada mesti something yang membuatkan watak ni nak enhance watak tu. Jadi idea ni cuma datang last minute, beberapa minit sebelum saya masuk dekat set. Jadi sebelum nak masuk, set tu dah ready, dia orang dah panggil. Kemudian tiba-tiba bila nak masuk tu, abang singgah kat Perkin sebagai pengarah, tanya Perkin, kalau kata abang beratkan lagi watak ni, jadikan dia mabuk all the way movie dah sampai habis ke cerita ni, sebab dia macam ni, macam ni apa yang abang experience sekarang ni lah. Jadi Perkin kata, kalau abang jual ni saya beli bang. Jadi all the way bila masuk je set tu terus lah watak Yudi tu jadi mabuk lah. Kena ada watak lah bang. Kena ada sesuatu yang abang carry lah. Ya, dia untuk meyakinkan penonton yang bahawa watak ni dia fail dalam kehidupan dia. Jadi inilah sebabnya ketagihan dia kepada arak tu. Jadi itulah misi. Itulah moral dalam cerita KL Wangan. So Perkin as a director, bila abang Faizal Hussein, Perkin memang open untuk idea-idea yang datang daripada pelakon semua. Legend kau pelakonnya. Faizal Hussein. Lagi idea. Tapi bila dia bagi tahu tentang watak tu, selagi tidak just ke jalan cerita, saya okey je. Dia mencantikkan lagi filem tu sebenarnya. Betul. Yang menariknya saya nak tanya sangat kat Perkin. Okay. Saya sendiri dah tahulah maksud Wangan tu, tapi mungkin dari mulut Perkin sendiri saya nak ceritakanlah kepada penonton. Dia Wangan tu macam drag, drift. Drag orang tahu, drift orang tahu. Wangan ni satu term, kata ganti nama yang bermaksud lumba malam. Benda ni datang daripada budaya Jepun, dekat Jepun. Ada orang kata nama highway, tapi sebenarnya daripada highway tu dia beri nama Wangan tu, dia just kata ganti nama untuk menggantikan perlumbaan malam punya maksud. Midnight Race. Midnight Race lah. Saya ingat Perkin tak buat cerita pasal keuangan tau mula-mula. Saya kata, ini cerita pasal... Ada orang ingat cerita Jawa. Orang yang tak tahu kan word tu, KL Wangan. Tapi dah lama tau Perkin start hashtag KL Wangan. Yang perasan. Berapa lama Perkin? Kumpul budak-budak kereta. Semua sekali dekat 3 tahun. Total 3 tahun. Ni effort. Ini satu usaha yang tak boleh diperlekehkan lah, betul tak? Sebab yalah, kita bukan ada duit. Betul. Kita cari sponsor awal-awal, cari duit. Tapi berjaya dapat tajaan Jenama Antarabangsa. Alhamdulillah. Dapat Vega tu. Okey, alhamdulillah. Okey, nak straight kita nak tanya Perkin lah. Sekarang ni ada jadi satu sedikit kontroversi lah pada filem ni. Ada artikel-artikel yang mengatakan, you know, sedikit orang kata bukan kritikan, tapi pada Perkin dia berupa hentaman lah. Betul lah. Sebab saya menerima kritikan. Betul. Maknanya untuk kritik, untuk membina. Tapi filem saya baru 3 hari di Pawagam. Jadi orang-orang tertentu seperti wartawan dan juga pengkritik-pengkritik haruslah memberi ruang untuk filem saya bernafas. Betul. Maknanya saya kritik tak salah, jangan membunuh filem tu. Betul. Sebab membunuh satu benda tak baik. Betul. Sebab nak buat daripada zero sampai sekarang ambil masa sampai 3 tahun. Betul lah. Saya bukan jual nasi lemak sikit. Saya buat filem pun. Kan? Dan jangan terlalu percayalah bila ada je orang kata filem tu tak bagus. Jadi terus support pula komen tu. Betul. Jadi sepatutnya anda sendiri kena tengok filem tu dekat panggung. Nilai tengok sendiri. Macam mana anak orang Melayu buat filem yang bertaraf Asia. Kerana filem ni collaboration dia kita collaborate dengan Malaysia, dengan Indonesia. Itu dia. Jadi jarang-jarang kita buat dekat
Aksi filem Malaysia. So hasil dia ni kita tak boleh judge daripada benda yang kita baca. Kita kena turun power gap, kita kena kita kena support industri tapi kita. Sebab saya dengar positive reviews. Sebab tak logik. Sebenarnya kalau kita fikir secara logik, sebab kita collaborate dengan Volkswagen International. Betul. Jadi sebelum saya tayang di power gap, sebelum saya hantar LPS, saya kena hantar dulu kat dia orang. Kalau dia orang okey baru saya tayang. Kalau kata filem saya tak kualiti, maknanya dari awal lagi dia takkan bagi saya tayang filem ni. Betul. Maknanya kena tengok dan nilai sendiri di pawagam lah. Never judge a film by its trailer lah orang kata. Kena pergi kena trailer dia pun best. Oh, trailer dia pun baik ni, kan? Okey, never judge a film by the article lah orang kata. Yalah tu. Alright, mungkin sedikit lagi kata-kata untuk penonton-penonton kat luar sana tu yang belum sekarang dah collect berapa dah 3 hari ni? Dah sejak tengah hari semalam dah 1 juta. 1 juta ringgit collection. Ini nak ulangi kejayaan Mak Motor ke? Ini nak ulang kejayaan Mak Motor ni insya-Allah. InsyaAllah. Alright, Pekin, sikit untuk semua yang belum tengok lagi ni. Kata-kata sikit. Kepada masyarakat di luar sana, support filem KL Wangan datang beramai-ramai di Pawagam. Tengok sendiri dan nilai sendiri. Kalau kata ada kritikan, kita buat satu review yang membina lah. Bukan kita membunuh filem tu di Pawagam. Baik, itu dia. Abang Faizal. Dan kepada peminat-peminat filem art, jangan mengharapkan filem KL Wangan ni sebagai filem art. Ini adalah filem yang senang dihadam oleh penonton. Betul. Cerita yang simple. Contohnya macam cerita John Wick. Itu pun cerita je pasal anjing dia mati je, dia bunuh orang jahat. Cuma itu aja cerita dia. Jadi, approach filem Cik Wangan ni adalah satu filem cerita yang simple. Jadi untuk senang orang terhibur, dan kepada peminat-peminat dunia pemotoran, peminat-peminat filem aksi, boleh datang untuk tonton filem Cik Wangan ni di panggung. Alright. Terima kasih, Pekin. Thank you, Abang Faizal Hussein.